Tun. Oh, Tun. Sudah 8 bulan berlalu. Kenapa proklamasi Melayu Tun kelihatan gagal menggulingkan Anwar Ibrahim dan Kerajaan Agung? Sudah berjaya tumbangkan Kerajaan Rakyat dari pintu belakang, Tun. Apa? Gagal? Ya. Masih mulut Jufazli Syiah Mat, Tun. Benar semua data-data maklumat sulit yang saya dedahkan sepanjang 7-8 bulan lalu. Sama ada Tun nak buat proklamasi Melayu ke, buat proklamasi Yahudi ke, buat proklamasi Negro ke, nasi dah jadi bubur, Tun. Hang sudah kalah di tangan Anwar Ibrahim, di tangan Kerajaan Agung dan Raja-Raja. Sebab tu hang hari ini buat wayang politik baru untuk sembunyikan kes-kes rompakan di bawah karpet mahkamah. Hang jumpa Muhyiddin. So, apa hasilnya, Tun? Sudah angkat sumpah jadi Perdana Menteri ke-11. Tun Penyamun yang amat saya hormati. Sudah dijemput menghadap depan agung di Istana Negara untuk istiadat angkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-11. Tidak ada. Oh lo lo lo, kesiannya Atuk Penyamun kesayangan kami. Jadi gila, jadi dupang, hilang arah. Tunggang terbalik kelengkabut. Berjumpa dengan Muhyiddin sebab hancur secara mengejut oleh Jufazli Syiah Mat. Sampai Tun sakit jantung tak boleh tidur malam. Sakit hati tengok Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri ke-10 di Putrajaya. Sial, cukup sial, Tun. Rupa-rupanya ini hasil makan duit rompakan haram. Semua percaturan kuasa Tun dan Muhyiddin masih gagal untuk menggulingkan Kerajaan Anwar Ibrahim hari ini di Putrajaya. So, jangan cuba untuk lari daripada topik paling panas. Bila Tun nak bayar balik duit Petronas sebanyak 2 bilion ringgit yang Tun rompak untuk memperkayakan anak bilion A Penyamun sendiri.
Tun jumpa Muhyiddin nak minta tolong. Muhyiddin, hang dah berjaya rompak RM609. Muhyiddin, tolong saya, Jufazli, hari-hari ketuk kepala saya sampai saya tak boleh tidur malam. Jufazli dan 32 juta rakyat tagih hutang macam along. Dia suruh saya bayar balik RM2 bilion duit Petronas itu, Muhyiddin. Muhyiddin, kita bergabunglah, Muhyiddin. Kau tolonglah bayar balik duit-duit rompakan. Hang tahulah duit-duit aku dekat bank seluruh dunia tu susah sangat nak keluar. Susah sangat nak masuk dalam Malaysia. Immigration, custom. Kerajaan Agung jaga dekat sempadan. Oh, pelabuhan Kelang pun. Kita tak boleh bawa masuk duit-duit rompakan haram ni. Muhyiddin, hang, banyak peti-peti besi dekat rumah. Tolonglah bayar balik untuk anak saya ni RM2 bilion. Oh, saya tak tahan. Jufazli hari-hari bantai saya, tibai saya. Dia tagih hutang RM2 bilion duit Petronas yang saya curi. Tun, kalau sampai tahap begini, dupang biul talengong hang. Nak minta talian hayat nyawa baru daripada Muhyiddin dan Perikatan Perompak RM609. Ini boleh diibaratkan seperti sang rusa berjaya diperangkap. Ni, Muhyiddin pun menghitung hari nak masuk penjara Kajang, Tun. Muhyiddin pun sakit kepala. 7 kes jenayah rompakan dia dalam mahkamah memang tak boleh tutup. Muhyiddin kena jawab dekat mahkamah. Bila dia nak bayar balik duit rompakan RM600 bilion dan duit-duit projek Jana Wibawa tu, Tun. So it's very good Tun bergabung dengan Muhyiddin hari ini. Bolehlah Tun ikut sekali masuk penjara Kajang, penjara Sungai Bulu dengan Muhyiddin. Jangan risau, saya akan temankan Tun dan Abah. Saya akan bukakan pintu penjara Kajang, penjara Sungai Bulu luas-luas. Jangan risau ya. Nak minta urut, nak minta dihidangkan makanan, asalkan Tun dan Muhyiddin jangan liwat lubang jubo Jufazli Syih Ahmad. Faham? Tak faham? Kau jangan putar-putar cerita. Sila serah diri kepada SPRM, kepada Kerajaan Agung, kepada Kerajaan Anwar. Hutang kau merompak bertimbun-timbun dalam negara ini. I would like to tell all judges, all pegawai-pegawai agensi penguatkuasaan undang-undang, we the rakyat have the rights untuk bersuara dan menuntut duit-duit rompakan ini wajib dibayar balik oleh Tun sebelum dia mati mengejut dalam mulut berbisa Jufazli Syih Ahmad ini buat kali ke-100. Tun, bila Tun nak bayar balik projek-projek orang Melayu, projek mega? Oi, duit rakyat dalam bank negara, dalam skandal forex, dalam bank BMF. Bila nak bayar balik duit-duit dan projek-projek yang Tun monopoli bersama anak beranak serta kroni Tun, trillion-trillion US dollar kepada Kerajaan Agung, Kerajaan Anwar.
terkini. Tun juga masih tak dapat jawab bersama Muhyiddin. Penyokong-penyokong Tun, pengundi-pengundi Muhyiddin dan Parti Perikatan sakit kepala tertekan. Mereka tak nampak apa-apa hasil daripada proklamasi Melayu, daripada gabungan Tun dan Muhyiddin yang sudah lama kami tahu. Kenapa Tun dan Muhyiddin tak dapat tumbangkan kerajaan Anwar, kerajaan agung dari pintu belakang hari ini? Tak payah tunggu bulan Ogos. Sampai sekarang janji-janji kencing hancing Tun bersama Muhyiddin, bersama Hadi Bawang, mengasih bodoh penyokong dan pengundi sendiri. This is the truth. This is the facts. Sudahlah Tun tak boleh jawab skandal rompakan terbaru. 2 bilion ringgit dana Petronas yang Tun rompak. Sudahlah Tun tak boleh jawab soalan panas saya. Projek orang Melayu yang Tun rompak untuk kasih miskin orang Melayu tu lebih 214 juta ringgit sampai sekarang. Tun takut nak serah diri kepada SPRM. Tun, Pulau Batu Putih tu apa cerita? Kedaulatan tanah Melayu. Why you jual dan lelong? Kepada negara jiran. Berapa bilion ringgit kedaulatan tanah Melayu di Pulau Batu Putih? You jual bersama Abah kepada negara jiran kita. Tak boleh jawab soalan panas ini. Mari saya tolong jawabkan. Hang Kantoi, dapat duit tepi under table hasil perisikan oleh orang-orang saya di seluruh dunia. Hang kena jawab depan orang-orang Melayu hari ini. Berapa bilion ringgit Hang Kantoi dibayar oleh negara jiran untuk jual dan lelong kedaulatan tanah Melayu kerana dendam kesumat Hang kepada 7 keturunan Sultan Johor? Tak boleh jawab juga kan? Sila pulangkan semula Pulau Batu Putih itu kepada Sultan Johor. This is not a gentle reminder. This is a last warning to anyone. Merompak kedaulatan tanah Melayu depan mata saya.
Mark my word. Kami sebagai rakyat tak takut mati untuk mempertahankan kedaulatan raja-raja Islam dan kedaulatan tanah Malaysia, tanah Melayu, tanah Sabah dan Sarawak ini, Tun. You play wrong game. So, jangan lari topik. Kita tak larang you bergabung dengan Muhyiddin. Kita tak larang you nak ikut masuk penjara Kajang, penjara Sungai Bulu dengan Muhyiddin tak lama lagi. Kita tak larang Parti Perikatan, Parti Lebai, Parti Pejuang disokong oleh sesiapa pun. Tetapi remember this. Kami rakyat mahukan semua duit yang dirompak oleh Tun, oleh Muhyiddin, oleh Parti Perikatan, Parti Pejuang, Parti Lebai perlu dibayar semula kepada Kerajaan Agong, Kerajaan Anwar. Kedaulatan tanah Melayu yang dijual dan dilelong kepada negara jiran perlu dipulangkan semula kepada Sultan Johor. Sebelum you mati mengejut dicabut nyawa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa makan cili, dialah yang terasa pedasnya, Tun. Akhir kata, kalau Tun dah tak boleh bayar balik semua duit-duit rompakan yang Tun curi daripada orang-orang Melayu, tanah kedaulatan orang Melayu yang Tun curi sampai sekarang, saya nasihatkan Tun, kedudukan anda dan tujuh keturunan anda sangat-sangat bahaya. I feel sorry untuk membocorkan rahsia sulit ini. Sila serah diri di hadapan Ketua Hakim Negara dan Hakim-Hakim. Kerajaan Agong, Kerajaan Anwar untuk merasmikan penjara Hotel 5 Bintang dalam penjara Kajang, penjara Sungai Buloh. Sampai sekarang you tak boleh jawab, tak boleh nafikan pembongkaran dan pendedahan maklumat-maklumat sulit panas daripada Jufazli Syekh Ahmad. You send your spies di tempat tinggal saya, di tempat kerja saya. How can be budak kecil bernama Jufazli tahu semua rahsia, Tun? Tun, at the first place, saya sangat tak berminat dengan politik. Saya tak berminat untuk bercakap tentang politik. Tetapi disebabkan Tun cuba untuk mencabar suara berbisa saya, Tun drag me dengan tangkapan-tangkapan politik yang maha zalim. You drag me dengan serbuan-serbuan rumah secara politik, secara diktator untuk menakut-nakutkan saya. You play this game with wrong timing, with wrong person, yang tak takut mati, yang tak takut masuk penjara, like me. So, apa-apa perisikan maklumat yang hang buat, apa-apa tangkapan politik yang hang buat, apa-apa penculikan politik, serbuan politik yang hang buat ke atas saya, Tun Muhyiddin, saya tidak akan pernah lupa sehingga di padang mahsyar Allah.
Saya juga tidak terkejut dengan your latest modus operandi. Menghantar all your spy to culik me again, to kurung me again, to kill me menggunakan racun-racun yang you fikir saya boleh terperangkap dan boleh mati dibunuh dengan racun itu. You know what all of this sangat dupang Don Muhyiddin modus operandi ini kantoi. Whoever it is, my enemies declare war to me, I would like to tell you I don't have problem with you. But you seeking a big problem. Once you kantoi, culik, bunuh, tangkap dan cuba untuk cucuk racun dalam badan saya, are you surprised I'm still alive? Are you surprised mulut saya semakin berbisa, Don Muhyiddin? Macam mana kerja-kerja bodoh, kerja-kerja dupang dan tolol ini boleh kantoi depan mata saya, Don? You come close to me, you spy me. At the end, Jufazli Syi Ahmad, it's very easy to spy you again. You want to trap me at the end? It's very easy to me to trap you. Anda semua takut mati, takut masuk penjara, lawan berperang dengan Jufazli Syi Ahmad dalam mahkamah, di luar mahkamah dan di mana-mana pusat penculikan di dunia ini. Tetapi saya tak takut mati, tak takut masuk penjara. And that is why Tun hancur bersama Muhyiddin secara mengejut di Putrajaya, sehingga kuasa-kuasa besar yang jadi kabel anda tak tahu macam mana nak tolong anda. Let me honest to you. I don't have problem dengan anjing-anjing politik kurap hang yang sangat jinak bekerja untuk saya. Adalah sangat bahaya. Seorang anak muda genius yang cerdik pandai masih hidup dan masih berani lantang bersuara untuk menghancurkan penyamun penyangak pengkhianat petualang yang bergilir-gilir mahu hancurkan dia dan negaranya. Tun, jangan alihkan perang besar kita ini untuk tahun 2023 dengan gimmick Tun dan Muhyiddin bergabung depan mata 32 juta rakyat. Sila jawab bila Tun dan Muhyiddin nak bayar balik semua duit-duit rompakan yang selama ini anda rompak untuk memperkayakan keluarga sendiri. Akhir kata, adalah sia-sia Tun dan Muhyiddin bergabung kerana akhirnya
rakyat hari ini semakin benci dengan Parti Perikatan, Parti Lebai, Parti Bunga Raya. Rakyat kata, okey, kami dah tahu kami nak undi siapa pada pilihan raya negeri nanti. Disebabkan Tun bergabung semula dengan Perikatan Parti Lebai, Parti Bunga Raya. Orang Melayu, orang Cina, orang India tidak mahu undi dah. Parti Hang Muhyiddin, Parti Hang Hadi Bawang, Parti Hang Tun. So, jutaan terima kasih kerana masuk perangkap lagi. Wallahi wabillahi watallahi, berdasarkan intelligent information yang saya terima, PN Parti PAS, Parti Perjuang confirm kalah teruk pilihan raya negeri yang bakal berlangsung 12 Ogos ini, seperti mana Muhyiddin, Tun dan Hadi Bawang hancur dan kalah secara mengejut pada PRU15. Lihat KJ, hari-hari serang Anwar Ibrahim, hari-hari serang kerajaan rakyat. Tak pandai tumbang Anwar Ibrahim. Populariti Anwar Ibrahim semakin meningkat. Di puncak populariti yang lebih popular dari tahun 1998. Ialah hang semua bodoh. Hari-hari sebut nama Anwar Ibrahim. Ialah Anwar Ibrahim semakin dikenali oleh orang-orang muda, orang-orang belia, pengundi tua, pengundi dewasa yang memusuhi Anwar pun dah jatuh cinta dengan kerajaan perpaduan. Itu bodoh hang. Syed Saddiq yang sangat hebat pun serang Anwar, serang kerajaan agung. Tak boleh tu. Ni, seorang anak muda belia menyokong kerajaan Anwar, kerajaan agung. Turn the table. Sangat bahaya tu jika Jufazli Syamat memberi political endorsement menyokong kerajaan Anwar, kerajaan agung, kerajaan rakyat dalam percaturan kuasa dunia ini. You know what I mean. If you didn't know, Tun dan Muhyiddin perlu sedar satu perkara bersama Hadi Bawang. Dari segi persepsi politik, perang saraf politik, Perikatan Parti PAS, Parti Pejuang sudah awal-awal checkmate and game over. Kalah di negeri Selangor, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Terengganu, Kedah, termasuk Kelantan. Orang Melayu akan terus hancurkan Parti Perikatan, Parti PAS, Parti Pejuang sebab Tun bergabung dengan Muhyiddin hari ini. Maka, jutaan terima kasih Tun dan Muhyiddin. Masuk perangkap besar Jufazli Syed Ahmad, buat kali ke-100 dalam percaturan kuasa ini. Teruskan gali lubang kubur dalam-dalam 50 inci, 100 inci. Kerana akhirnya penyamun, penyangak, pengkhianat, petualang, pembunuh bersiri, mafia yang belagak kebal seperti Tun dan Abah dapat saya saksikan hilang jawatan Perdana Menteri, hancur dan pupus bersama parti politik mereka. Tun Muhyiddin, jangan lupa, sebelum mati sia-sia dalam penjara kacang, penjara Sungai Bulu dan penjara neraka jahanam Allah,
minta maaf depan kerajaan agung, kerajaan Anwar, kerajaan rakyat yang hang tak dapat gulingkan hari ini sebab hang merompak negara Malaysia sampai licin. Check map and masuk perangkap 100 kali. Tun dan Muhyiddin, hancur oleh Jufazli Syih Ahmad sampai Tun dan Muhyiddin tak boleh jawab. Bukti-bukti rompakan RM600 bilion, abah Tun ni RM2 bilion duit Petronas hang rompak, projek orang Melayu hang rompak lebih RM200 juta, sampai sekarang anda berdua tak boleh bayar balik duit rompakan ini. So pilihan terakhir, tolong kemas barang bersama 7 keturunan kamu untuk hancur dan pupus check-in penjara Kajang atau penjara Sungai Buloh tidak lama lagi. Game is over, Tun Muhyiddin. Bergabung hari ini kerana takut kalah pilihan raya negeri, takut disumbat dalam penjara Kajang, penjara Sungai Buloh oleh tangan-tangan gaib politik Malaysia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ketahuilah Tun Muhyiddin, Allah Subhanahu Wa Ta'ala sedang menunjukkan kuasanya untuk menghancurkan anda berdua dan pengikut-pengikut anda yang gagal menghalang Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri ke-10, yang gagal menggulingkan kerajaan Anwar, kerajaan agung. Dari pintu belakang Putrajaya dan Istana, memalukan Tun Muhyiddin, tanpa anda berdua sedari, Allah Subhanahu Wa Ta'ala hancurkan hang berdua sampai jawatan PM ke-7, PM ke-8 hilang sekelip mata di tangan anda. Sekian. Terima kasih. Bilik penjara Kajang, penjara Sungai Buloh sudah siap untuk Tun dan abah bersama 7 keturunannya Pak Cik Mak Cik Otto Arong. Mark my word, masin ni mulutku. Allah Maha Kuasa, Tun dan Muhyiddin sudah hilang kuasa sebagai PM ke-7, PM ke-8 kerana dihancurkan oleh Allah setelah menzalimi Jufazli Syih Ahmad dalam percaturan kuasa dunia. Game is over. Tun Ketua Dajjal Penyambung Laknatullah dan Abah Muhyiddin Dajjal, pembunuh rakyat musim COVID, Pak Cik Mak Cik Otto Arong. Sekian. Terima kasih.